Surprise 啦。Surprise, thank you. 然后啊。Nanti rindu tak kat sini? Rindu lah. Nak pergi tengok baby kita, nak ambil bawa balik. My breakfast for today, I makan oat. Yum. Alhamdulillah, my susu for today. Ni baru lepas pump. Yeay, penuh. Macam tu lebih sikit je. Ya? Lebih sikit. Ramai tanya Emma macam mana susu boleh banyak. Diorang tanya ada tak Emma amalkan apa-apa supplement ke apa. Okay, to be honest, memang tak ada. Masa mula-mula memang Emma tak ada susu langsung. So Emma pun risau dan cuak. Dan kakak-kakak Emma ajar suruh makan kurma banyak. Ni kurma Emma makan. Emma beli banyak gila kurma. So, Emma makan kurma banyak sangat sebab Emma nak bagi banyak susu. Lepas tu Emma makan biskut ni untuk banyakkan susu juga. Alhamdulillah, jadi. Biskut ni Emma makan juga. Sebab biskut ni boleh makan je kita berasa apa ni orang kata bengkak susu tau. Jadi alhamdulillah Emma makan dua ni. Dan makan banyak gila sayur. Emma makan banyak sayur, protein semua untuk banyakkan susu. So, itu je yang Emma makan. Emma tak ada ambil suplemen lain. Satu lagi teknik nak banyakkan susu, korang kena sentiasa pump. Pump je. Memang mula-mula masa pump, susu dapat sikit. Sebab lama-lama bila korang keep on pump, dia akan dapat banyak. Sebab perut baby kan kecil, dia tak kerap minum susu. So bila korang direct breastfeed, korang tunggu bila dia nak je. Jadi badan korang rasa macam, oh tak perlu produce banyak susu. Jadi dia kurang susu. Tapi bila korang keep on pump, macam setiap 2 jam korang pump, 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 pump. Jadi badan korang rasa macam, oh baby nak susu, jadi dia akan pergi susu yang banyak, dia akan bagi banyak, demand susu tu banyak. So bagi Emma, korang just keep on pump banyak-banyak supaya dia banyaklah susu. Sebab Emma buat jadi. So alhamdulillah, korang try lah. Okay. Assalamualaikum semua. Sekarang ni Emma tengah massage urut dengan Cinta Ibu. By the way, Cinta Ibu tengah cari driver. So siapa-siapa yang nak kerja boleh swipe up. Okay, thank you. Sekarang saya baru nak dinner. Tada. This is my dinner. Yang bunyi bising tu pump air. Sebab saya sambil makan sambil saya pump susu. My dinner. Yum. Thank you Cinta Ibu. Hai semua, assalamualaikum. Ramai yang tanya Emma tangas tu untuk apa. Emma buat tadi itu adalah untuk kita merawat luka kita dekat bawah. Dan banyak lagi benefit yang bagus. Itulah rawatan tradisional. Itulah rawatan ni. Tapi yang untuk belum kahwin tu, mungkin ramai tanya Emma ni untuk apa, untuk apa. Ramai tak tahu. Tapi tak apa, jangan risau. Korang boleh ambil pakej yang Cinta Ibu. Dia akan buat semua rawatan tradisional. So korang jangan risau lah. Dia akan jangan letak batu sungai. Dia akan bakar batu tu bagi betul-betul panas. Lepas tu akan ada air yang diorang dah letak, air-air jamu-jamu lah yang diorang letak ubat lah apa semua. Lepas tu bila batu tengah panas, dia tuang air tu, wap tu akan naik kat tengah. Memang korang akan rasa sebab dia macam dah masak tengah-tengah tu kan. Tapi memang jadi yang bagus. Inilah rawatan tradisional. Untuk orang yang dah kahwin, yang dah beranak tu tahu. Inilah momen-momen je. Kejap. Takut. Okay. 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 Nasi kangkang. Masa untuk tungku. Oh panas. Ah panas titik. Ah.
by the way, Emma naik kerusi baby hook ni, best gila. Sekarang ni siapa yang pantang ni? Emma ke husband? Aduh, dia yang sibuk nak kurus.